tidak mengherankan ketika ini apabila ramai rakyat di Malaysia menuntut pengeluaran wang caruman KWSP RM10,000 secara one-off. Ini kerana rata-rata rakyat negara ini memerlukan wang simpanan mereka itu bagi kelangsungan kehidupan mereka selepas dibadai masalah COVID-19 dan banjir besar baru-baru ini. Bagi berkongsi status atau berita terkini daripada kerajaan yang ditunggu-tunggu oleh kebanyakan rakyat, satu komuniti dikenali KWSP pengeluaran RM10,000 one-off telah diwujudkan di Facebook. Ternyata komuniti atau grup tersebut mendapat perhatian ramai apabila mencecah 428,000 pengikut. Nampaknya, ramai yang sedang menunggu berita gembira dari pihak KWSP sendiri walaupun keputusan telah dibuat oleh Perdana Menteri, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob sebelum ini bahawa pengeluaran tersebut tidak akan berlaku.